Okay, assalamualaikum guys. Hari ni kita akan tukar full filter Triton 2007. Okay, cara-cara nak tukar. Pertama-tama kena buka skru dia saiz 12 kiri dan kanan. Buka dia punya ni. Buka dia punya hose. Keluar air. Buka dia punya hose untuk mudahkan pasangan. Okey. Buka, kita tarik saja. Bawah tu dah ada wire soket dia, sambungan dia untuk dia detect minyak. Okey, cabut saja. Dah keluarkan dia punya air-air dia, minyak-minyak lama. Boleh ni motor lah. Ada benda tak bawa tu pun. Okey. Tu kita pusing. Keluarkan minyak dia dahulu. Filter ni filter baru. Ada jual kat kedai spare part mana-mana. Anggaran harga dalam RM90 ke RM80, tengok pada kedai. Macam saya beli ni RM70 saja. Buka dia punya ni ketat sikit lah, pasal dah lama tak tukar. Dah keras kat situ. Break dulu tak? Okey, lepas tu pada buka kita pulas je. Dia macam trik. Pulas saja. Okey. Itu dia punya pump. Dah kotor Mampu minyak ni. Kotor kotor. Okey, keluarkan minyak sampai habisnya. Keluarkan semua. Ini yang baru dia. Okey, lepas tu kita pusing. Dia ketat sikit dia kena pakai 2 orang untuk nak buka dia punya ni. Pada guna trik. Yang baru. Cuci dia dulu.